Selamat sejahtera dan harap semua kawan-kawan semua sihat walafiat, okey. Nama saya Jason Smash Pop. Kawan, buka kotak anda, okey. Dalam episod terbaru Smash Pop Unbox, kita akan membuka kotak. Ini dia Huawei Nova 7. Seperti biasa, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Zulhilmi Nahim. Kata dia, Abang Jason sentiasa buat lawak lah. Zulhilmi, I tak buat lawak tau. I buat video unboxing je. Komen kedua daripada Rockers Malaya, okey. Kata dia, banyak-banyak review gadget Jason paling best. Tak bosan tengok video Jason. Okey, terima kasih Rockers Malaya. Harap-harap kau share kepada lebih banyak kawan anda sebab kita akan mencapai 100,000 subscriber tak lama lagi dan kita akan membuat giveaway, okey. Teng-teng, ini dia Huawei Nova 7 yang baru saja dilancarkan di Malaysia, okey. Jom kita lihatkan di sekeliling kotak dahulu. Teng-teng. Sebenarnya kita tak ada apa-apa nak tengok sebab kotak dia ni memang bersih dan putih sahaja. Tapi di depannya ada logo Huawei App Gallery, okey. Apakah gerangan halnya? Jom kita lihatkan nanti, okey. Dong. Okey, di lapisan pertama kita ada kissing getah. Jom kita tengok macam mana diorang buat kissing ni, okey. Wow, kissing getah Lucina yang fleksibel, okey. Seterusnya kita ada benda ni. Apa ni? Adapter charger 3 pin, okey. Kita ada lubang di belakang untuk dicocokkan. Lepas tu ada pula earphone dongle ya. Earphone dongle ni earphone jack ke USB Type C. Kabel charging USB kat sini. Dan juga jangan lupa ada earphone. Earphone yang berwarna putih, okey. Huawei Nova 7. Wow, nampak tak dia punya sinaran cahaya di belakangnya dipantulkan dengan menarik sekali, okey. Warna dia space silver, okey. Dan mereka juga ada satu lagi midsummer purple. Sebenarnya kalau you tanya saya, kedua-duanya pun cantik, tapi I rasa yang silver ni boleh nampak pantulan cahayanya yang menarik. Nampak dia punya refleksi cahaya ni bagaikan dimula dengan panel kamera di belakang ini, okey. Pasal kamera ni, jom kita lihat ada apa kanta di belakang. Di belakang Huawei Nova 7 ini kita ada 64 megapiksel kamera AI, okey. Kamera kuat, okey. Kuat ni bukan strong macam tu. Kuat ni sebab ada 4 biji kanta di belakang, okey. 8 megapiksel telefoto yang kita orang boleh zoom sehingga 20 kali digital. Kanta luas 8 megapiksel, okey. Dan yang terakhir, kamera makro 2 megapiksel. Jom kita lihatkan di depan Huawei Nova 7 ini. Benda ni mempunyai skrin 6.53 inci jenis OLED full view. OLED ni maksudnya dia punya kontras memang tinggi, okey. Okey, dan di depan sini kita boleh lihatkan ada kamera selfie tahap flagship juga. Tahu tak kenapa? Sebab dia punya kamera selfie ni 32 megapiksel, okey. Kamera selfie ini mempunyai ciri-ciri AI facial contouring. Ni bukan yang buat facial kau pergi kat klinik tu tau. Ini facial contouring, maksudnya mereka mempunyai ciri kecerdasan buatan untuk membentukkan muka anda supaya sentiasa langsing dan tajam macam muka Siti Nurhaliza, okey. Lepas tu untuk semua yang nak mengambil gambar selfie di waktu malam, okey. Nampak benda ni ada circular flash. Circular flash ni maksudnya apa? Maksudnya ada flash di sekeliling skrin supaya flash tu tak kena muka macam ni. Macam tu. Benda ni dia menerangkan di sekeliling muka supaya keterangan tersebut nampak natural. Benda ni juga ada super night selfie 3.0. Nampak? Night selfie
3.0, okey. Maksudnya anda boleh mengambil selfie pada waktu malam di mana-mana sahaja, tepi pantai, semasa anda pergi berjalan-jalan dengan Pak Wen dan Mak Wen, tiba-tiba ada bulan purnama di atas kepala. Lepas tu Mak Wen akan cakap, "Bang, ambil lah selfie." Lepas tu you kata apa? Dengan menggunakan Huawei Nova 7 yang ada super naik selfie 3.0, selfie kita akan menjadi terbaik. Sebenarnya Nova 7 ini berat dia 180 gram sahaja. Kalau letak dalam poket, kau ingat phone you dah hilang. Kenapa? Sebab tak feel dia punya keberatan, okey. Ketebalan dia tak berapa tebal, 7.96 mm je. Milimeter tau, memang nipis sekali. Okey, sebelum kita meninjau spesifikasi lain seperti bateri, RAM, storan dan sebagainya, jomlah kita pergi makan dulu. Makan pula. Jom kita lihat dia punya kamera dulu. Seperti yang kita lihatkan tadi, benda ni ada mode portrait, mode gambar, mode video, dan ketika anda pergi ke mode video, di depannya ada butang dual view. Apakah benda dual view ni? Dual view ni mereka menggunakan kamera depan dan belakang untuk merekod video. Nampak? Kau tekan je, benda ni akan merekod video menggunakan kedua-dua kamera di depan. Nampak? Ui, macam tu, okey. Okey, jom kita lihat macam mana kualiti kamera untuk Huawei Nova 7 ini. Benda ni dikuasakan dengan chipset Kirin 985 5G. Okey, maksudnya kau punya smartphone yang kau beli ni boleh tahan lama sebab sudah pun ada teknologi 5G, okey. Huawei Nova 7 ini boleh menggunakan dua SIM card, okey. Kau cocok je kau punya benda tu ke dalam. Lepas tu kau boleh gunakan SIM card 5G untuk data yang cepat untuk internet kan. Lepas tu 4G VoLTE ataupun VoLTE untuk panggilan yang cepat. Benda ni mempunyai supercharge 40 watt. Dia ni dapat mengecas 70% dalam masa setengah jam sahaja, okey. Huawei Nova 7 ini juga mempunyai bateri yang besar. Berapa besar Bang Jason? Sebesar saya punya lah 4000 mAh ataupun mAh. Find Apps kata dia. Apa tu? Sebenarnya kan ini merupakan widget petal search. Okay, Huawei Nova 7 ini adalah smartphone pertama yang mempunyai widget petal search ini, di mana anda boleh mencarikan aplikasi yang anda gunakan seharian senang saja dengan menekan widget petal search ini. Okay, sebagai contoh, sekiranya anda nak menggunakan aplikasi TikTok, kau type je kat petal search widget ni TikTok, mereka akan tunjukkan result ini di mana anda boleh install TikTok. Okey, kau tekan je TikTok install. Lepas tu you install je, tekan je, dah install dah. Okey, senang saja. Okey, sekali lagi kita tekan widget Find Apps di sini. Lepas tu kita type Maybank, kita tekan install. Lepas tu install lagi, sudah pun diinstalkan. Dan juga aplikasi semua ni akan juga diupdatekan sekiranya ada kemaskini yang terbaru. Benda ni mempunyai 8GB RAM dan juga storan dalaman 256GB. Memang besar sekali, okey. Dan benda ni juga mempunyai dua ciri Huawei yang terbaru, iaitu Huawei Share dan Huawei Meet Time. Okay, Huawei Share ni supaya anda boleh share ataupun kongsikan file daripada phone ini ke phone lain ataupun ke Huawei MateBook ataupun Huawei laptop dengan cepat. Okay, dan Huawei Meet Time ni apa? Tengoklah video. Huawei Me Time, high quality video call experience. Simply select the Me Time app to dial. Up to 1080p ultra clear video quality.
Okey, untuk semua yang nak cuba test try Huawei Nova 7 ini, pergilah ke Huawei Experience Store, okey, sebab benda ni sudah ada diperagakan di kedai-kedai tersebut. Dan sekiranya anda beli phone ni, anda akan dapat hadiah tau. Apakah hadiahnya? Hadiahnya bernilai sehingga 1,300 lebih tau. Sebab kamu akan mendapat mini speaker sepasang. Lepas tu casing untuk Nova 7 yang cantik, bukan yang Lucina punya, tapi yang cantik punya, okey. Kau akan dapat juga Huawei video punya access. Kau boleh tengok semua video, okey, yang kau nak sebab memang free. Dan juga storan cloud 15GB, okey. Kalau tak cukup, kau juga akan mendapat member center punya reward sebanyak RM1,000, okey. Benda ni juga akan dilancarkan bersama Huawei Wi-Fi AX3 yang bernilai 299. Senang je nak connect benda tu. Kau tekan je butang satu, lepas tu dia connect. Okey, itu saja buka kotak untuk Huawei Nova 7 yang terbaru di Malaysia. Okey, sekiranya anda suka video gadget macam ni, sila tekan butang di bawah, okey, yang warna merah tu, kau tekan je, okey. Jangan lupa juga untuk share video ini kepada kawan anda dan ikuti saya di Instagram @smashpop. Okey, itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.